Hai Mawar. Hai. Okey. So, apa cita-cita Mawar masa kecil? Cita-cita Mawar masa kecil. Mawar nak jadi pelakon, nak jadi businesswoman. Ha, sebab daripada kecil memang suka tengok TV kan, macam perangai macam ni, bila lah aku nak masuk TV tu kan. Dan alhamdulillah dah besar capai ya. Ha, capai. Sebelum betul-betul bergelar selebriti, Mawar dah mula mencipta nama dekat social media. Okey. So, apa yang membuatkan Mawar nak buat video-video kelakar dulu di KIK? Apa yang membuatkan Mawar? Actually, masa tu Mawar baru habis sekolah, lepas tu banyak free time. Lepas tu Mawar pula jenis macam happy go lucky person, lepas tu suka buat lawak dengan kawan. Lepas tu Mawar macam buat video lawak tu macam benda tu natural tau, benda Mawar memang buat. Memang diri Mawar lah. Lepas tu time tu umur 18 tu memang tak gila lagi kan. Sebab video tu bila post dekat KIK, tak expect lah macam orang-orang lain boleh tengok Mawar. So bila dah ramai followers, Mawar macam kejut macam ya betul. Ramai followers dan tu pun macam blur-blur lagi. Orang pun macam happy dapat macam feedback yang macam pelakarlah ini semua lagi macam wow kan, macam okay maybe Mawar boleh teruskan buat video ni and dapat you know. Yalah. Ha, dapat sambutan Mawar kan. Video Mawar pun best kot. Satu pengalaman yang best lah sepanjang Mawar bergelar selebriti. Pengalaman yang paling best, Mawar dapat macam offer. Orang pun apa ni, Mawar dapat capai lah cita-cita Mawar daripada kecil. Mawar dapat macam shooting, dapat photoshoot. Apa yang Mawar minat tu Mawar tercapai. Kepada semua peminat Mawar, Mawarians dan siapa-siapa yang support Mawar daripada zaman KIK sampai sekarang. And Mawar nak ucapkan terima kasih sangat-sangat and keep supporting me. I love you guys.